Hai, saya berada di kebun kelapa, tempat orang ambil air tuak ataupun air nira di Kelantan. Ini kebun. Ini pokok kelapa pandan. Pokok dia tak tinggi sangat lah. Jom kita pergi tengok. Tu ada atas. Oh ni, boleh naik ni. Jom, kita naik atas pokok. Jadi siap ada tangga ni. Pokok ni memang tak jenis pokok tak tinggi. Okay. Oh dia, dia tak masuk dalam. Tahu lah macam mana tuan dia buat lah. Dia jadi keluar. Dia nitik kan tapi tempat dia keluar. Kita tengok pokok lain. Tengok. Jom. Kita tengok belah sini macam mana. Tengok air tuak dia ni. Okay ni. Ni. Dulu pakai buluh ni, itu okey ni. Ke pakai botol plastik ni. Ada dipotong bahagian manggang kelapa ni. Dia keluar air ni. Ni dipanggil air tuak ataupun air nira. Tengok. Saya sekarang berada di atas pokok. Pokok ni dia tak tinggi, tak apa, boleh berani lah panjat. Kalau tinggi tak berani. Itu capur kau? Lalu ni akar cengar. Oh, akar pokok cengar? Hmm. Dia jadi lagi sedap kan? Ya, tak masa. Kayu dia ke akar dia? Akar dia. Ada capu juga eh. Kalau buku, tahu buku ni masa tu. Eh? Kayu pokok cengar, akar pokok cengar. Oh, ya, kalau banyak dia pahit tak? Ha, bukan pahit, kelak. Oh, jadi kelak eh. Tapi dia jadi pahit. Dia jadi tak masa eh. Ha, dia tak masa. Kalau tu saja ni dia masa. Sebab kita nak ambil tengah hari ke. Ambil malam ke apa gitu. Oh, baru turun ni. Ha. Dia molek lagi tak beli. Oh ni sejuk dah ni. Oh itu pagi tadi. Pagi tadi. Oh, kita kena berhenti, tak berhenti tadi. Pagi. Sedap ni. Tak pagi. Dah pagi eh? Pagi kita main first turn petang habis. Apa yang rasa kan nak pagi? Ya lain. Lain eh? Buat you semalam dah, malam eh? Ya, ni you kena panas. Boleh, boleh. Ya lain. Oh, Allah bagi dia pagi, tak ada pagi. Dia tak cari hal hotel. Dia tahu dah lepas pagi. Dia tak lepas pagi. Kalau lepas pagi ambil kau apa? Kita ambil malam ke sebelah malam. Ambil malam tadi. Ya malam ke? Ambil masa tengah malam tu. Tengah malam. Oh, ingat kau ambil masa pagi. Malam. Malam kita lepas pagi lepas subuh tu kita masuk petang. Oh.
Yang nak dah botol ke? Naklah botol eh? Botol. Berapa ya? 13 ya botol. 13 ya? Ha. Botol mahal dan tak mahal. Botol mahal. Botol. Nak, Pak? Eh? Hmm? Nak? Boleh kot. Dua? Hmm. Dua botol. Botol pun mahal kot. Ini botol mahal ni. Ini hidup ke? Kapung ke apa ni panggil? Kelung. Kelung. Ajim, Ajim main beli dulu, ingat 2-3 tahun lepas kot. Hmm. Lepas tu tak ingat lah masuk rumah dah jalan ni. Pusing dia. Dia cuba. Maka tu Omak Esa nak cari pulut ni. Esa nak balik dah malam ni ni? Oh, beli. Buat balik pun. Taruh. Dah lama ni. Dah, eh. Tak suka. Ha, nak balik kan? No. Takut. Takut sebab kau? Perjalanan ni tu ke? Tak apa, beli gold tu. Beli buah air batu ke? Tu. Tak ada bekas ni. Oh, zaman nak balik kau lupa. Kau lupa apa sebotol ni? Tak? Tak ada, tak ada. Tunggu. Kau lupa mahal. Cahaya ke hitam ni kita nak lupa. Ada. Tu. Naik. Buat turun hot baru, fresh-fresh ni. Fresh. Tak fresh dia. Mana sedap fresh kau hot hot sipe. Oh, di lakko. Kalau kalau tak puasa tak tak buat air tuak ni. Ada. Oh, tu ada buah tu. Ha. Oh. Boleh puasa, boleh. Oh. Oh, tak ada dia buat kerja dengan panas ni. Oh, lho. Serap dia sedap lah nampak minum. Terak lah. Perih baru ni. Haa, oh, boleh lah, boleh asal. Saya dua botol. Lepas tu pagi. Tak asal tu. Hmm. Nampak putih sedap ni. Haa. Dia bang. Boleh. Boleh. Hmm. Masih nampak sedap. Ambil fresh fresh ni. Fresh. Oh, dia kata awak makan dah fresh. Ya, tak apa kod dia aja. Nak tu. Okey, okey. Oh, ni rijak ni pula. Sepokok ni boleh botol. Kau lebih. Tak apa. Tak apa sebab tu pokok. Ni pokok ni ada lagi. Mana banyak lagi ni? Apa botol? Eh? Pokok ni tak apa sebab tu? Tak apa. Oh. Apa? Boleh. Boleh. Nak buat alat tak? Hmm. Gigi royak tu komak ni. Ha. Ada aloe vera. Ha,
Ah. Ada tam. Ah? Okey, tu mari tak agak. Oh, dok. Tu kita mari awal sikit ni takut tak habis. Kalau sini agak habis. Hmm. Itu hari mari lewat sikit tu. Hmm, tak tak ada. Buah fresh eh? Buah dua water eh? Ha. Takutnya takut lagi. Tak apa, tak tahu. Dia boleh pergi ya, depan ni? Ha, dia boleh ada pusing. Ha, dia boleh pusing. Ni apa 13 agak tak? No, tu apa? Tu apa? Dua apa ni? Ya. Tak. Tak ambil 20 minit dah. Merah. Ini dah. Ah, 20 minit. Supingat ke 25. 20 minit ya. Dua botol. Okey, terima kasih. Belilah. Okey, jom. Mamak gila. Bye-bye.